Aro 81. Let's go. Let's finish this. Ada satu benda yang kita tak buat. Oh tu, yang family tu. Got it. Ah. Apa? Oh, aku tak install lagi tadi. Sari. Ha? Ah! Boleh. I died. About that. Why? Kita kat aku, why? Semula. Tak boleh. Tak boleh. Nak dulu lah dia. Yes. Ah. What is that? What? What? Ah!
Apa susah game? Janganlah panjat. Let's go. Jefferson. Mari Jefferson, aku nak lihat. Ada berapa rahsia. Dead serpent tu, tulang ni. Now I know. Kan now I know. Now I
tak boleh.
What? What is this?
Betul lah dia. Hello. Damn. Tak ada mark. Kat besi tu. Now, you need to understand. Dia bukan besi je. Serena. Benda minggu dia tak ada. Sebenarnya ada minggu pasal. Ada lebih dekat platform yang lagi. Kalau platform yang tak boleh pergi, mungkin kita boleh jari enemy tu. That's right. Kono mama desu wa. Ada live. Grim Reaper. Death. Oh, nanti. Oh, tunggu ah. Thank you.
kecil. The pouch bag. Doi! Hey Death! Where are you, Death? Yes. Aduh.
Ah. Yes, let's go. Great roll. Free. You ran away. That's it on your side, meaning that I can die? Wait. Not really a key, a shiny item, but let me try. What color do I buy?
masa dulu tak? Do you have anything for me? If not, I would like to try the Dark Lord. Dark Lord. Again. Oh.
the door. I'm dead. Again. Ah! Crow. Crawl. Hey! Pa mina. Ah! Oh damn it. Hi. Dang. What? You will die. How to play? Len. Ada lubang punya. Let's go.
dragon man. I will never know. Eh, mana dia punya rekah-rekahan? Because I will never die. Oh no. Heal. The last one. Thank you.
Hey, ay, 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 ay. One more time. Alguns, hein? Aduh.
Hai. Kelas. Kelas mana baby? Habis enjin. Death is the final boss. Embarrassment of door technology. What? Hey, Stonehead is here. Hmm.
Bukan boys. Tak ada dah batuk. Dia makan dog. The all seeing eyes. Hi. Good for you, Agatha. Good for you.
Can I hear you again? Wait. That's funny. Wait. Sambo, why is night time? Why is it night time? Should I let you? Come. What? Wait. Kali tunggu. Barang ni stone head ke ni? So dia tengah tidur. Stone head tidur.
Interesting. It's a ghost. This is arena. Nice.
Let's go. What is that? Oh, tu kena mati. Oh, tu kena pergi dekat mana? Oh, tak ada. What? Ini kena pergi dekat just stay night time, should be no problem.
orang tidur. Deadline. Kata tak ada. Paul. Kenapa dia cuba TV? TV, yes. Siapa yang? Oh. Oh. Ada door lain lagi. Oh man, what? But I don't know. Maybe I don't want that. Maybe I don't want to do that. Adakah dia daripada tu? Daripada contohnya maybe Jefferson can tell me something. Hey Jefferson. Alamak. Dia now, for now, kita balik dulu. Bye-bye, Janik.